Hello everybody, my name is Shaki Zafran. Hari ni aku nak main game Gary Season lagi. Aku nak main top shooter, okay. Okay. Let's go. Kerana top shooter. Let's go. Okay, let's go. Kita main top shooter, okay. Okay. Come on, oi, kau siapa? Aduh, siapa? Oh, situ eh? Dah tiba tu lah dia eh? Wajar. Siapa aja? Mati. Allah. Yeah, bebe. Oh, no, tak boleh panjat. Come on, tak nak panjat. Aku suruh panjat. Mati kau. Come on. Aduh, kantoi. Suram gandi pati Allah ba. Suram gandi. Bad headshot, man. Ada apa ni lagi? Headshot, brother. Okey. Kita nyorok sini. Sedia untuk tembak. Mana ni? Baik, kat mana ni? Allah. Serang. Mati ya. Cincong. Aduh. Mati. Okey. Aduh, cepat. Kemar, kejar. Gimana, bang? Abang sedih. Hai. Cincong. Aku nombor satu, bang. Aduh, pandai. Okey, tu dah. Aduh. Aku tembak dia dulu, bhai. Tak kena. Dah pusing. Dah mati. Inna lillah. Tadi ada orang tembak aku. Mati kau. Yeah, brother. Tu cara nak main. Kena belajar. Aduh. Okay. Okay, itu dia.
Ui, go on, pick up. Oh, pick up. Okay, kemar, kemar. Masuk, masuk, masuk. Masuk, waktu tembak sini tu. Kita tengok sini. Okay. Oh! Okay. Minigun cantik. Zzzz. Oi, asal aku mati? Why? Oi, bapa gentle lah. Aku pakai minigun mati. Please lah. Bapa laju ni. Mati ke? Aduh, kita tidak dapat mengalah. Oh, tu warna emas. Ya, yeah, berada. Mati ke? Dan nombor satu. Sempat ya? Okey, kita scope kat situ. Ya. Yeah. Ya, yeah, tu dia. Ya. Tu cira ada. Aduh. Pistol lah. Headshot. Macam tu cara dia. Okay, okay. Okay, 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 okay. Bapak ramai. Aduh, this is a problem of the country. Wih, lambat lah. Okay, duduk situ kan. Wih. Sampai ni. Bapak lah susah. Dia bagi pistol. Gentle susah bagi pistol. Aduh, dah bunuh seorang, mati balik. Mati kau lah nak. Oh, siapa ni? Ui, asal tak mati? Hai. Mana? Apa? Ha. Ha. Apa? Aduh, dah dua orang. Aku nombor satu lagi. Kemar, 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 kemar. Okey tu. Aduh. Aduh. Kemar, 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 kemar. Okey, mati. Hei. My hack, my hack.
Wush. Berapa nasi abangnya aku dah? Asal kenapa sama aja? Aduh, kenapa nasi abangnya aku? Ini tak boleh jadi. Okey. Mati ya. Mati ya. Hui, siapa yang sembang aku? Allah, azan azan. Aduh. Okey. Aku nombor satu. Nampak dah nombor satu. Okey, itu saja video kita pada kali ini. Dan jangan lupa subscribe and share pada kawan-kawan orang yang lain video aku. Okey, itu saja video aku kali ini. Harap korang enjoy dan jumpa pada video kali nanti.